Hey guys, hari ini nak tunjuk bicycle baru. Baru sampai, terus buka assemble. Okay, Camp Ace road bike full carbon. Cantik tak? Okay, tengok. Ringan, boleh tahan, satu tangan boleh angkat. Bolehlah, naik kilo. Okay, pakai disc brake. So, seperti biasa, kita masuk review tengok bicycle. Let's go. Hey guys, Camp Ace ah, Camp Ace road bike. Kali ini baru sampai. Baru unboxing then assemble. Tengok, cantik dah dia punya color. Wow, matte dark grey, saya panggil lah. Okay, pakai disc brake. Dari jauh pun tengok cantik. Wow, mantap, aero frame ah. Tengok ni. Cantik eh, cantik, cantik, cantik. Okay, kita tengok seperti biasa, kita review. Okay, dari depan. Shifter pakai 105. Okay, brake dengan shifter lah, 105. Lepas tu sini, kemas sebab dia pakai disc brake. Kali ni dia logo tak nampak sangat. Okay, dari tepi, tengok dia mirip Lucy. Ada macam satu brand tak? Tak apa, kita tengok aja. Okay, ini you pergi tekal lah. Ace, color. Lepas tu, hub pakai Lucy. Lucy si bearing lah. Okay, lepas tu disc brake, nampak tak disc brake? Kali ni pakai true axle tau. Then lepas tu ini pakai hydraulic disc brake. Okay. Okay, lepas tu tengok dia punya stem. Cantik oh. Okay, ganas-ganas. Okay, ini dia punya top tube. Ace. Okay, ini belakang. Okay, seat dulu. Seat dia nipis tau. Seat dia nipis macam ni. Wah, seh. Cantik lah. Seat pun cantik. Power set tu. Tapi under cam lah. Okay, sini dia punya size 46. Okay, sini carbon. Dia tulis. Lepas tu. Ini paling penting lah. FD dia pakai Shimano 105. Lepas tu ini pakai semi compact. Wow. 105 wow. Semi compact nampak lah. 5236. Power, power. 105. Okay, cun. Lepas tu ni belakang Audi pakai 105. Okay, kali ni dia punya keset cun 1130T power. Tak payah upgrade lah, terus boleh kayu lah. Okay, cantik tak belakang? Tengok dari sini. Mantap. Okay, cantik cantik. Kalau kau-kau berminat, call roger roger. Okay, kita pergi dengar bunyi pula. Okay, kita dengar dia punya bunyi pula. Bunyi, bunyi. Oh. Ace Padu. Peminat punya kawan-kawan boleh beli. Okay. Dia ada 46, 49 dengan 52 dia punya size. Okay, thank you for watching our video. Kalau berminat, jangan lupa subscribe dan like kita punya video. Thank you.